Dia dia ni kering tak apalah. Jangan sesekali daun yang basah kapit dalam tu. No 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 no. Sentiasa dalam poket ada tisu. Kata ada tisu tak ada kan? Pap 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 pap. Pap pap pap. Ni tak apalah, daun ni pun kesat. Ni jangan ada bajet kan? Tu bunga dia. Eh, banyak bunga dia. Nah, janda kaya lah ni. Mi Sandra or something. Okay. Nak ambil daun yang mana pun kena tahu juga. Adakah nak ambil daun ni? Adakah nak ambil daun ni? Hukum dia adalah ambil daun yang fully expanded. Ikut species tu. Untuk species yang berdaun broadleaf macam ni, dia selalunya yang dah fully expanded daripada atas, nombor 3 ke 5. Kan? So, yang ini jangan kira, ini tak kira daun lagi. Ini dipanggil sebagai primordia. Dia masih belum daun. Ini daun tapi under expanded. Jadi kita kira daripada sini. Satu. Macam ni kan, kalau kita tengok ni, kita tahu phyllotaxy dia adalah alternate. Tahu kan phyllotaxy? Ha. So kita tahulah, ni satu, ni dua, tiga, empat, lima. Cantik lah. Fully expanded. Macam nak tahu ni dah fully expanded? Cuba tengok daun bawah dia, sama saiz tak? Sama. Jadi kita tahulah dia ni dah sama saiz. Boleh tak guna daun ni? Boleh, tapi fotosintesis akan rendah sebab dia lebih tua. Jadi kita gunakan latest fully expanded leaf. Which is daun ni. Nak ambil mana? Ambil bahagian tengah. Kalau boleh, jangan ambil yang ke bawah sebab nampak tak urat tu. Urat ni nanti terjongkit buka mana tu. So dah lalat-lalat semua, boleh kapit. Create dulu file. Folder dah ada file. Janda kaya Zohor. Zohor kan? Zohor belum? Belum. Kalau Zohor saya dah ajak makan lah. Oi, bagus makan. Ini saya bau mek ni. Saya bau mek ni. Jadi kaya. Jadi masyuk. Bukan jadi kaya, jadi masyuk. Boleh letak pun jadi kaya. Jadi opportunist. Jadi kaya. Dah. Okay. Bila dah buat file tu, automatik benda ni akan jadi log kosong. Dia akan mula kira lah. Okay. Ni kapit lah. Boleh kapit. Tadi dah buat matching. Kita buat matching dah. Buka. Tengok. Termokapel tinggi sangat. Ke bawahkan sikit. Bawahkan sikit termokapel. Dia tarik sikit lah. Tarik sikit je. Bagi dia sama aras dengan foam tu. Lebih kurang macam tu. Okay. Dah kan? Tu boleh ambil. Tengah sikit. Kapit. Kapit. Lepas tu pergi dekat new measurement. Ni kan, kita kena tengok graf ni sekarang nak tahu dia stabil ke tak. Pergi dekat graf A. Yang default, yang tak tukar lagi. Kosong ni maksudnya sekarang. Minus 4 maksudnya 4 minit berlalu yang sebelum ni. Jadi kita nak zoom dia, kita nak tengok 1 minit time frame. Jadi kita zoom dia. Tambah, jadi minus 2 minit. Tambah lagi, jadi minus minit. Jadi macam mana nak tahu dia ni dah stabil ke tak? I need a paper. Dia ada paper. Tu kunci aku kunci kau? Oh tak apa, ada ampau. Ada isi. Tak ada isi. Tak, tak. Macam anak dua. Ni anak lima. Macam Burger King pun. Dah tengok muka orang saya sedih. Macam ni lah nak bagi. Okay. Kita tengok. Graf ni, dia bernilai seminit. Kosong dan seminit lalu. Dan dalam graf ni, dia bahagikan kepada 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya, satu petak ni, 60 saat, bahagi 5 berapa? 60 bahagi 5 12 saat lah. 12 lah maksudnya. Satu tu bernilai 12 saat. Jadi tak payah tengok, saya tengok sini tengok situ je. Tujuannya adalah kita nak tengok dua line ni. Line warna purple kepunyaan A. A tu adalah assimilation. Assimilation ni spesifik tau, merujuk kepada apa tu, fixation CO2 dalam Kelvin cycle. GSW tu adalah stomatal conductance kepada air. Maksudnya pergerakan exchange wap air keluar daripada stomata. Video kat video. Kan? Jadi bila dua-dua ni stabil, kita boleh ambil data. So tengok dua ni. Macam nak tahu stabil? Tengok sekejap. Paper. Do you have paper? No. Mesti letak kan?
I should have all these things. Tapi my pen satu tertinggal di meja. Pen. Ah. Ada takut tak standard. Ah, tak apa. Macam ni. Kita cakap pasal GS ni dulu. GS ni adalah stomata kinata. So dia ada tiga senario bentuk graf dia. Satu, dua, tiga. Dia boleh jadi macam tu. Dia boleh jadi macam tu. Dia boleh jadi macam tu. Kalau macam ni maksudnya stomata tutup. Kalau menjonak macam tu, stomata buka. Kalau macam ni stabil. Oh, stabil. Kakak tak tahu. Kalau macam ni stabil. Jadi kita nak dia dah lebih kurang bentuk macam ni. Kalau dia bentuk macam ni maksudnya dia tengah bekerja keras lah. Sama ada membuka dia atau menutup. Hijau tu kan? Dia tengah. Jadi sabar dulu. Jadi stomata ni warna apa? Hijau. Hijau. Cuba tengok. Tengah baca. Dia tengah. Stabil lah. Stabil lah kata. Stabil lah. Ni kotak tu. Dia macam tu lah. Kotak ni kecil tau. Kita tengok ni. Lain lah kalau dia ni tiba-tiba mencanak ke sana. Tu baru naik. Itu naik, itu memang lagi lama kita biarkan dalam ni, pokok tu akan mula adaptasi. Dia akan mula panggil kawan-kawan dia. Dah bangkit-bangkit, saya datang lah, saya datang lah. Ini kita nak letak berapa lama? Okay, katalah GSW ni sudah fulfill. Nombor dua adalah tengok estimation macam ni. Graph estimation, dia kena lebih kurang macam ni. Lebih kurang macam tu, lepas tu dia punya perbezaan absolute value difference antara paksi ni. Katalah dekat top value dia 10, kat sini 8, beza kat sini 2 kan. Ini boleh terima. Tapi kalau lebih pada tu, katalah kat sini 10, kat sini katalah 5. Beza 5 kan. Dia tak stabil lagi. Dia kena kuncup betul. Kuncup tu boleh nampak kat sini. Tapi ni. Macam ni kan. 4.5 ke 5. 5. Berapa beza? 0.5 kan. Maksudnya dah fulfill lah tu. Tapi adakah dia bentuk ni? Tengok warna purple. Tak warna purple. Warna purple. Yeah. Tapi cuba tengok pattern dia. Dia turun naik macam tu aje. So sebenarnya tu betul ada noise. Kalau ikutkan sebenarnya itu dah stabil. Itu dah stabil. Dia kalau betul-betul stabil, dia memang mencanak ke atas tu habis-habisan tu. Ataupun mencanak tu. Kalau dia macam tu, naik tu, naik macam tu, itu dah stabil. Turun naik. Itu dah stabil. Dia dah ikut kan? Sabar. So kita tengok, inilah bacaan fotosintesis sekarang 4.8, which is elok lah untuk pokok ni. Boleh lah tekan lock. Tekan lock. Tekan lock sekejap. Tunggu sekejap, bagi dia kira balik benda semua. Kasih dia benda pas. Bila dia dah ready, dia akan tukar benda tu jadi pung-pung. Mana tak ada benda tu. Ada. Kena tukar satu. Satu. Dah. Oh cepat. Okay, dah. Boleh buka. Boleh je lah. Boleh ambil daun yang tak berapa nak cemerlang. Daun sedih. Oh, yang tu. Yang last tadi tu tak ada. Ketung-ketung tadi. Ini. Ni. Auto dry active. Triggered because. RH. Tak apa. Sebab kita kat luar ni. Tadi dia dalam aircon. Tak apa. Okay je. Dia automatic tak apa. Dia automatic. Boleh cari pokok yang variegated ke, pokok yang shade plant ke, pokok yang ada coklat-coklat ke. Boleh je, jom. Mana? Jom. Boleh macam Pokok mana ni? Ni? Ni tak boleh. Ni pine. Needle kan, needle tak boleh. Ni? Ni pokok apa? Pokok apa ni? Ada nama? Korang. Depan fakulti sini kau letak nama. Ini adalah pokok. Kita orang tak belajar dendrologi, so dimaafkan kalau tak tahu. Entahlah, lupa lah pokok apa. Yang ini
Ilis. Buka apa? Ilis. Eh, tapi muat. Okay. Alright. Dah belajar tadi kan? Cuba pilih daun. Berdasarkan. Ni gila ke? Tak. Akan cantik. Ambil, ambil lah. Cerah sikit. Ni. Yang penuh. Kalau boleh jangan ambil yang dah rosak. Sebab rosak tu. Dia apa ni? Cedera kan? Oh, kau aku masuk lubang. Sana. Boleh? Kira. 1, 2, 3. Tak semestinya sampai 5. Kalau 3 tu dah okey, okey je. Cuma pokok ni dia tricky sikit. Atas dan bawah, daun dia tak sama saiz. Oh. Bila dia kecil dia menebal, bila dia dapat saiz. Kalau macam tu sebenarnya kita boleh potong dahan dia bawa ke bawah. Jadi cara dia. Jadi cara dia. Boleh bawa, lepas tu cepat-cepat ambil bacaan. Dia ada setengah pokok kan dia heterophylly. Macam pokok akasia kan, akasia manjum tu. Mula-mula kan dia phyllod. Lepas tu baru dia jadi macam bentuk macam-macam bang tu. Tak, ni dia punya daun semasa ikut selara ni, dia tak sama. Thickness lah, leaf thickness dia. Leaf thickness apa? Ini setakat ni dia boleh handle lagi. Tekal tebal ni. Ada di sini lah. Kalau daun bawah, file baru lah. File baru? Ada. Sebab water potential yang ini lebih positif, yang atas sana lebih negatif. Yeah. Sorry. Yang bawah ini water potential lebih negatif, yang atas tu lebih positif. Sebab itu air bergerak ke atas. Jadi air bergerak ke atas, dia bukan air je bergerak. Nutrien, ion pun bergerak sama. Jadi dia memang akan jadi lain lah. Dia akan terus pergi je. Dia akan reading untuk second. Tapi kalau kita nak buat kita nak buat file baru, kita close dulu juga. Tunggal. Tak payah file baru. Kalau file baru tu kalau pokok lain kan? Kalau pokok lain. Tapi ni kita issue pokok lain sama lah. Kita ini ganja warna kaya. Daun rongak tu juga nak ambil. Punya banyak satu pokok ni. Siapa yang pilih? Yang rongak tu juga. Siapa yang pilih? Mari kita tunjuk siapa ni. Siapa? Aku baru ingatkan kat student je nak kena jerit macam tu. Kita apa kan tengah jadi student. Apa sudah macam tu je. Okay. Macam default kena maki. Okay. Dia punya. Ikutlah. Ni. Okay. Macam mana nak tahu. Letak ampau. Letak ampau lah. Tengok kertas. Tak muat. Perut dia dah occupied. Dia nak bagi besar, dia tak muat. Dia mesti ya. Yalah tapi dia macam mana tak? Dia naik turun naik turun. Nampak tak? Dia tak main pun daripada sini ke sini, dia main 2 3 petak ni je. So sebenarnya tu stabil. Tu stabil. Dia tak faham lah baca graf tu. Tak macam ni. Kalau graf tu keluar dari sini, lepas tu dia mencanak ke hujung ni. Tu tak stabil. Tapi dia keluar kat tengah. Lepas tu dia main takat tu je. Lepas tu turun bawah balik. Dia main sini je. Maksudnya petak dia main 3 je. Dia tak main sampai 10. Kira tu. Stabil. Okeylah. Memang stabil. Tunggu naik ni. Ini semua noise. Okey. Nice. Tak sebab bila nampak sebab graf ni dia nampak kecil. Sebenarnya kalau kita tukar dia kecil je. Kau tengok ni. Ni 3.6, ni 4. Kecil je. 0.4. 0.4 sangat kecil. Okay, saya kecil. Okey ni, okey lah ni. Okey. Ah, picit. Picit. Mana doktor? Kata dia nak tengok yang tu tadi. Benda-benda. Sama ada sini dengan sini pun boleh lah. Tak nak ambil umput. Dah collect banyak tu. Dah. Carilah pokok yang bentuk lain ke? Yang challenging ke? Tengah. Pokok ni pun tak ada pokok apa. Pokok daun apa-apa. Kalau pokok-pokok tu kan dia don't need to play with the leaf area lah sebab semua lebar. Tak. Jaranglah kalau dia kena play. Ni pokok apa? Cengal. Cantik. Macam kekurangan nitrogen. Kalau cengal kau tak silap yang macam ni 1, 2. Ini buat daun ni. So hujung macam tu juga boleh gunakan kaedah yang sama. Sama je. Mungkin mana orang ni?
Ha, boleh. Daun bawah dapatlah besar-besar ni. Daun oh, atas ini lah teh yang bang sini ni. Mana tak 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 tak. Ah. Tolong angkat. Ah, kapit. Cabut je daun tu boleh ke? Bacaan betul dalam 2 minit je. Pasal oh. Sebab dia depressurize. Cara dia. Cepat baca. Ya, tak, dia ada cara dia. Oh, ada macam tu. Sekejap. Ambil ni. Ambil satu ni. Katalah nak tingkat atas tu kan tak susah. Bawa ke bawah. Ni kan. Ambil tisu balut. Tisu basah. Tisu basah balut. Ambil tisu basah balut. Lepas tu, seletipkan dia. Ini boleh ada masa 30 minit. 30 minit. Boleh guna. Sempat nak ambil ni. Oh, okey. Ha. Satu brand ni. Jadi bawah tu, tak air dalam botol. Jangan tak air dalam botol. Kalau air dalam botol, dia kena lawan gravity untuk masuk. Kalau kita letak plug air, macam tisu, plastisin, silikon, apa benda semua, air tu bergerak horizontally. Dia tak payah nak lawan gravity. Dia ke kiri saja atau ke kanan saja. Boleh, boleh lah buat macam ni. Dia sangat tak habis, straight lah tu. Oh. Macam serotong mustaqim lah tu. Boleh lah tu. Tiga. Bagus lah buka ni. Buka ni serik. Serik gila. Tak pernah jumpa macam tu. Carilah pokok tak sihat. Tu. Yang kuning tu. Yang kuning tu. Pokok pisang tu. Pisang ke? Ke pokok kalatea? Ni, heliconia. Heliconia ke tu? Buluh tu ke? Buluh. Ambil yang kuning. Cuba tengok. Apa jadi? Itu stabil. Boleh. Mungkin dia dah terbiasa light adapted. Kan? Tapi kalau kadang-kadang kalau kita go into deeper canopy, mungkin yang tak ni sebab yang kita ambil ni semua luar canopy. Sakit. Boleh. Ini sakit ni. Sakit sangat, tak berapa sakit. Ini sakit teruk. Ambil dah. Ya. Aha. Ha. Kami nak ambil galok ke tak? Galok tak? Tu, kat tempat berjerawat tu kepit. Tak boleh sikit seminggu punya gym. Agak tolong. Kamu tak nak pegang, tak pegang. Bukok ni kau miang ke? Lepas tu kita nak pegang-pegang kan? Apa ni? Ramai tak ketudung? Dia. Kalau miang, dia punya tu adalah gosok kat rambut. Kau jangan tak tahu. Apa miang rambut aku? Cepat. Ini kena baca cepat. Sabar. Warna purple. Ke bawah ke atas ke? Dia masih dalam kotak yang sama. Masih dalam kotak sama. Stabil lah. Okay. Tapi dah tak empat macam tadi semua tu kan? Dia dah start ni? Dua je. Ha, dia makin turun. Dia makin turun. Itu ini petanda pokok tak sihat lah tu. Petanda tak sihat lah tu. Dia makin turun. Lepas tu, stomata dia ke bawah. Nampak? Makin ke bawah. Dia dah ke bawah. Nampak dia punya ke bawah tu. Polisan dia tu. Ke mati dah juling. So, kita dapat tengok lah. Tadi kan kita dapat bacaan macam 4, 5 kan. Ini macam 1.9, 2.1 macam tu je. Tu. Lagilah. Ha. Tapi kalau biar lama kan dia akan adapt. Tadi kita ambil masa 2 minit je. Ada minit dah. Lock. Lock. Baru nak lock. Tak payah lock. Tak melekat terus. Dah. Okey. Jom. Sampai lah. Cukup lah. Paling-paling pun. Pagi-pagi. Sebab tu buat pagi benda ni. Tengah-tengah kembang kau nak ambil pokok. Fotosintesis. Dia lebih masa ada. Kalau pokok sitri, pokok sitri 8:30 kita nasihatkan 8:30 sampai pukul 12. Lepas tu rehat 2:30 sampai 5 petang. Petang pun boleh. Lagi. Boleh tapi tak banyaklah. 2 petang. Selalu petang dah tak banyak kan. Dia kalau paling cantik pagi lah kan. Pagi tu cemerlang lah. Sangat cemerlang. Cuma sebab pokok hutan ni dia ada dia punya microclimate semua ni. Mungkin dia tak ikut law tadi tu, 3 petang semua tu. Mungkin sebenarnya masa dia lebih panjang. Sebab pokok dia jadi midday depression, citrus plant tu, sebab dia nak preserve air. Tapi bila dalam canopy, humidity tinggi. Jadi dia tak perlu pun nak tutup stomata. Jadi
waktu orang lain tidur dia buat je fotosintesis dia. Macam pokok tadi ya pokok ni. Possible tak fotosintesis dia rendah sebab dia continue fotosintesis dia dia tak semestinya rendah tapi lambat responsif. Maksudnya CO2 kan sentiasa berubah.